Oke, soalan seterusnya, soalan nombor 10, SPM. Soalan SPM nombor 2015. Diminta kita faktorkan selengkapnya. Tengok macam mana cara dia. Salin balik soalan ni. 3P kuasa 3 tolak 12P. Okey, macam mana cara dia? Kita buat L macam ni. Huruf L. Dan kita fokus kepada nombor terlebih dahulu. Di nombor 3, di nombor 12. Sifir berapa? Sifir 1. Sifir 2. Sifir 3. So jawapan ni 3 dengan 12 ni dalam sifir 3. So kita letak 3 kat sini. Maksudnya 3P kuasa 3 ni dibahagikan dengan 3. 3P kuasa 3 bahagi dengan 3. Apa jawapan dia? Potong. So jawapan dia adalah P kuasa 3. Selesai. Kalau sini bahagi 3, sini pun kena bahagi 3 juga. Tolak sama 12P bahagi 3. So 12 bahagi 3 sama dengan 4. P kekal. So jawapan dia 4P. Okay, dah mudah dah tu. Buat lagi L. Kita fokus kepada huruf pula. Sini ada P. Sini pun ada P. So, kita bahagikan dengan P. P kuasa 3 bahagi P. P kuasa 3 bahagi P eh. Atau dalam erti kata lain macam ni lah. P kuasa 3 ni P 3 kali bahagi P. So jawapan dia P ataupun P kuasa 2. Selesai. P kuasa 2. Okey, kemudian 4P tolak tetap sama 4P bahagi P. So jawapan dia adalah 4. Okey, belum selesai lagi. Yang pertama ni saya padam dulu. Bila kamu dah selesai macam ni, huruf dah selesai, nombor pun dah selesai, ambil bahagian sebelah kiri, ambil bahagian bawah, yang ni seolah-olah kita boleh lupakan sahaja. So dia akan jadi ni apa ni? 3P. Dalam ni adalah P kuasa 2 tolak 4. Okay, dalam pemfaktoran, kalau ada kuasa 2 ni, maksudnya tak selesai lagi pemfaktoran. Okay, ingat kan, bila kamu jumpa huruf yang berkuasa 2, saya bagi contoh yang lain juga. Contohnya, okey, kita ambil contoh soalan ni P kuasa 2. Atau dalam soalan lain kamu jumpa X kuasa 2 atau kamu jumpa Y kuasa 2. Kemudian selepas tu kamu jumpa di tengah ni tolak. Lepas tu kamu jumpa nombor 4. Okey, nombor 4 ni adalah kuasa 2 sempurna, iaitu 2 darab 2. Apa lagi nombor kuasa 2 sempurna? 9. 3 darab 3. Lagi 16. Bila kamu jumpa situasi seperti ini, huruf berkuasa 2. Nampak? Huruf kuasa 2 kemudian tolak. Selepas ni adalah nombor berkuasa 2 sempurna, iaitu 4, 9, 16, 25, 36 dan seterusnya. So, cara nak faktorkan mudah saja macam ni, buka dua kurungan, letak huruf dulu. Ni huruf dulu baru nombor kan. So P, P. Yang ni X, X. Yang ni Y, Y. Satu letak tolak, satu letak tambah. Letak tolak, tambah. Tolak, tambah. Okay. Berapa darab berapa sama dengan 4? 2 darab 2. Sini 3 darab 3. Ini 4 darab 4. Ini cara nak faktorkan. Untuk soalan kita ni, ini jawapan dia. 3P kekal kat situ. P tolak 2. P tambah 2. So, inilah pemfaktoran untuk soalan seperti ini.